Berikut paparan utama malam ini. Parti gagal dapatkan ikat diminta serah diri. Insiden MH17 100 suspek disiasat. Cukai pelancongan pemain industri terima insentif khas. Pendatang asing tanpa izin parti yang gagal mendapatkan ikat diminta menyerah diri untuk mengelak didenda atau dipenjara. Menurut Ketua Pengarah Imigresen, Datuk Seri Mustafa Ali, parti yang menyerah diri hanya akan dikenakan denda RM400 berbanding kompaun RM5,000 jika didapati tidak memiliki ikat. Jika kes dibawa ke mahkamah, denda minimum RM10,000 akan dikenakan parti yang menyerah diri akan dihantar pulang segera tetapi mereka akan disiasat terlebih dahulu. Datuk Seri Mustafa berkata kesesakan di depoh penahanan dijangka bakal berlaku ekoran proses op khas ikat yang dijalankan hampir setiap hari. Sehingga kini imigresen telah menahan lebih 2,000 parti dan 44 majikan di seluruh negara sejak tamat tempoh akhir pendaftaran ikat. Datuk Seri Mustafa menyatakannya di Ibu Negara selepas Majlis Taklimat Kat Pengembaraan Perniagaan APE. Jabatan Pendaftaran Negara JPN pula bercadang mengenakan denda terhadap orang ramai yang gagal menuntut MyCard yang siap diproses dalam tempoh ditetapkan. Denda itu bagi memastikan pemohon tidak lambat menuntut MyCard mereka sehingga ada yang menggunakan dokumen pengenalan sementara meski sudah tamat tempoh. Ketua Pengarah JPN Datuk Muhammad Yazid Ramli berkata jika diluluskan denda RM10 mungkin dikenakan. Pemohon yang gagal menuntut MyCard yang sudah siap wajar didenda denda kerana disifatkan gagal mempunyai pengenalan diri yang sah dan menyukarkan pelbagai urusan. JPN turut bercadang memendekkan tempoh sah guna dokumen MyCard sementara kepada kurang 30 hari berbanding 3 bulan sebelum ini. Datuk Yazid menyatakannya selepas melancarkan projek hub percetakan teragih MyCard DPP JPN Pulau Pinang di Georgetown. Kegiatan gangsterisme dibantra secara habis-habisan hingga ke akar umbi. ...nerusi penahanan berterusan beberapa individu utama yang terlibat. Tegas Ketua Polis Negara Tan Sri Khalid Abu Bakar... ...beberapa siri tangkapan lagi bakal menyusul dalam tempoh terdekat... ...susulan tangkapan yang dibuat melalui Op Cantas baru-baru ini. Di mana saya dah sebut sebelum ini tidak menyasarkan kaum-kaum uh, tertentu tetapi kita mengsasarkan semua kumpulan-kumpulan kongsi -kumpulan, uh, kelak yang menjalankan kegiatan yang menyalahi undang-undang. Setakat ini ada berapa ramai yang dah uh, nanti kita bagilah. Nanti kita bagi saya. Saya rasa elok saya tidak sebut sementara ini untuk memastikan kelancaran operasi ini. Tan Sri Khalid menyatakannya dalam sidang media selepas Majlis Anugerah Kontingen dan Daerah Terbaik Up Selamat 11 2017 di Bukit Aman. Beliau mengulas penahanan seorang individu bergelar datuk yang dipercayai Ketua Kumpulan Kongsi Gelap Double Seven di Negeri Sembilan semalam. Suspek berusia empat puluhan ditahan pasukan taktikal khas anti-maksiat, judi dan gangsterisme Bukit Aman. Mengulas pula kes rakyat Malaysia ditahan di Osaka April lalu kerana dipercayai menyeludup lebih 100 kilogram emas, Tan Sri Khalid mahu Kementerian Luar mendesak Jepun segera menyalurkan maklumat kepada pihak berkuasa. Ia penting supaya siasatan segera boleh dibuat. Jepun belum lagi memaklumkan kita memberi laporan kepada kita walaupun saya telah memohon melalui Interpol dan sebagainya pihak Jepun masih lagi tidak memberi laporan kepada kita. So kita masih menunggu lagi. So saya harap apa nama pihak berkuasa Jepun segeralah bagi kita laporan ini ya. Dan saya juga berharap kementerian luar mendesak Jepun supaya memberi kita malum, malum balaslah ya. Kalau tidak jangan cakap jangan cakap. Kan ini dia dah buat hebahan bahawa rakyat Malaysia terlibat apabila kita minta laporan dia tak bagi pula. Lambat pula nak bagi kita ya? Kerana kita kalau betul Kita nak Nak menjalankan siasatan kita di sebelah sini ya? Sebaik Jepun mengumumkan penahanan 10 warga Malaysia di lapangan terbang antarabangsa Kansai itu, PDRM telah membuat permohonan untuk mendapatkan maklumat lanjut daripada polis di Jepun. Namun sehingga kini tiada maklumat diperoleh. Portal Berita Japan Today melaporkan kesemua rakyat Malaysia itu ditahan kerana cuba menyeludup lebih 100 kilogram jongkong emas bernilai lebih 19 juta ringgit dengan menyembunyikannya dalam baju masing-masing. Siasatan berhubung insiden MH17 yang ditembak jatuh di Ukraine tiga tahun lalu dijangka selesai awal tahun depan. Ketika ini skop siasatan dikecilkan kepada 100 suspek. Peguam Negara Tan Sri Muhammad Apandi Ali akan mewakili Malaysia pada prosiding perbicaraan yang bakal berlangsung di Belanda sejurus siasatan selesai. Jelas Menteri Pengangkutan Datuk Seri Liao Tiong Lai, waris mangsa akan diberikan taklimat perkembangan terkini termasuk berkaitan pendakwaan suspek 13 Julai depan di Hotel Marriott Putrajaya. Kerajaan Malaysia terus dengan pendirian yang keadilan perlu ditegakkan dan suspek yang bertanggungjawab perlu dihadapkan ke mahkamah. Malaysia bersetuju dengan Netherlands, Belgium, Australia uh, untuk uh, dan Ukraine, lima negara kita eh, untuk uh, menubuhkan uh, National Prosecution Center di Netherlands. Oleh itu, uh, the criminal investigation sedang berjalan. Apabila siap kelak, Um, kita mempunyai bukti kita akan charge the criminal uh, at a Netherlands uh, court kita menggunakan undang-undang uh, Netherlands uh, untuk uh, mendapatkan keadilan dan saya yakin undang-undang uh, Netherlands mempunyai keupayaan untuk uh, membawa keadilan kepada mangsa-mangsa uh, MA-17. -mangsa MA Beliau menyatakannya di Sepang selepas menyempurnakan Majlis Pembukaan Pusat Pengedaran Global Renesas Electronics. Dato' Sri Liao dalam satu kenyataan semalam berkata Malaysia bersetuju perbicaraan dijalankan menurut sistem perundangan Belanda. Insentif khas bakal diberikan kepada pemain industri pelancongan bagi mengelak mereka mengalami kerugian berikutan pembatalan kontrak dengan ejen luar negara. Perkara itu antara yang dipertimbang Kementerian Pelancongan, hasil pertemuan Persatuan Pelancongan Dalaman Malaysia Maita dengan Menterinya Datuk Seri Muhammad Nazri Aziz dua hari lalu. Ia susulan penguatkuasaan cukai pelancongan yang sepatutnya bermula 1 Julai lalu. Tanpa menyatakan bentuk insentif yang dijaminkan, Presiden Maita Uzaidi Udanis berkata keputusan itu dibuat berdasarkan dua isu yang dibawa oleh Maita. Ini membabitkan tempoh sah laku kontrak dengan ejen luar negara yang berakhir 31 Mac tahun depan dan tempoh untuk memaklumkan kepada ejen luar negara mengenai cukai pelancongan yang bakal berkuat kuasa. Pertemuan tersebut turut disertai Majlis Pelancongan Malaysia MTC dan Persatuan Pelancongan China Malaysia MCTA. Ya, kita bersetujulah ya dengan untuk dengan, dengan tourism tax ada antara kita mungkin tak faham mengenai uh, the mechanism the word. tapi pada kementerian kementerian adalah dia, dia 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 apa dia menunjukkan dasar in terms of collection the model i think kita kena depend on the customs eh. customs yang mana dia agency collection in terms of technical uh, we leave it to the customs But in dasar, I think this is a very good idea. It's a, considered as a joint venture lah between the government and the private sectors. Beliau berkata demikian pada sidang media di Ibu Negara. Maita mempunyai kira-kira seribu ahli yang terdiri daripada agensi pelancongan. Kerajaan sebelum ini memutuskan cukai pelancongan dikenakan kadar antara RM2.50 hingga RM20 untuk penginapan semalam sebelum ia ditangguhkan pada satu tempoh tertentu. Kutipan cukai pelancongan akan disalurkan ke aktiviti promosi pelancongan serta pembangunan infrastruktur pelancongan. Ketika ini hanya Pulau Pinang dan Melaka yang telah menguatkuasakan cukai berkenaan. Kementerian Kesihatan bakal berbincang dengan Jabatan Peguam Negara dalam tempoh terdekat berhubung pindaan Akta Perubatan 1971. Ia bagi memasukkan syarat lulus bahasa Melayu bagi pengambilan jawatan lantikan kontrak pegawai perubatan grade UD41 seperti diputuskan kabinet semalam. Menterinya Datuk Seri Dr. S. Subramania menjelaskan pindaan itu akan dibincangkan pada peringkat kementerian sebelum dibawa kepada peguam negara. Justru isu Dr. Siswazah tidak lulus subjek bahasa Melayu pada peringkat SPM diyakini dapat diselesaikan dalam tempoh setahun ini. Manakala kesemua 23 Dr. Siswazah yang mendapat kelonggaran sebelum ini boleh menduduki peperiksaan subjek bahasa Melayu untuk mendapat kelayakan tersebut. So out of the thousands I think it affected people very few. And now when the message goes, I'm sure those guys who are coming they will prepare themselves. So I don't think this is going to be an issue. Within one year I think it will settle because people will make sure that they are ready when they come. Beliau menyatakannya selepas merasmikan blok obstetrik dan neonatologi di Hospital Putrajaya. Semalam timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid mengumumkan keputusan mesyuarat kabinet yang menarik balik kelonggaran syarat kelayakan lulus subjek bahasa Melayu pada SPM bagi lantikan kontrak pegawai perubatan grade UD41. Temuduga terbuka untuk pengambilan jawatan baharu pasukan polis seperti mana tula di laman sosial dinafikan polis di Raja Malaysia PDRM. Bukit Aman menegaskan pengumuman pengambilan jawatan hanya dibuat medium rasmi pasukan. Ketua Komunikasi Korporat SAC Asmawati Ahmad dalam satu kenyataan memaklumkan PDRM tidak pernah mengeluarkan berita berkenaan. Sebarang makluman pengambilan jawatan baharu akan diumumkan melalui portal dan Facebook rasmi pasukan mereka yang berminat untuk menyertai pasukan polis boleh memohon di portal rasmi Suruhanjaya Perkhidmatan Awam SPA. Bagi menangani isu penyebaran berita palsu, Malaysia dan Singapura mempunyai langkah tertentu. Ya. Kedua-dua negara berpendapat usaha menghentikan penyebaran berita palsu meskipun kecil bukannya mudah kerana ia berlaku secara global. Ketua Setiausaha Kementerian Komunikasi dan Multimedia, Datuk Seri Dr. Sharifah Zarah Said Ahmad berkata, meski isu berkenaan tidak serius, namun langkah pencegahan perlu dilakukan. Di Malaysia dengan ada my sebenarnya, oh sebenarnya dot .my macam tu, itu akan merupakan satu langkah untuk kita membanteras berita-berita palsu seperti ini. Di Singapura juga mereka ada sama dengan kita juga yang mana mereka juga sedang mengambil langkah. Sekiranya berita palsu ini bukan saja memudaratkan individu tetapi dia memudaratkan kerajaan dan seluruh negara. Datuk Seri Dr. Sharifah Zahra sebelum itu mempengerusikan mesyuarat jawatan kuasa bersama mengenai kerjasama maklumat dan komunikasi Malaysia-Singapura bersama-sama setiausaha tetap Kementerian Perhubungan dan Pederangan Singapura Gabriel Lim di Singapura. Mesyuarat pertama itu susulan memorandum persefahaman yang ditandatangani di peringkat Menteri Kedua-Dua Pihak September tahun lalu. Antara agenda yang dibincangkan termasuk isu ekonomi digital dan perayawan antarabangsa. Syarat kedua dijadual diadakan tahun depan di Malaysia. Sementara itu, Singapura kagum dengan kemajuan Malaysia meningkatkan sistem analog switch-off kepada transaksi televisyen digital. And I just told uh, Dr Sharifah that actually we were very um, impressed with the progress that Malaysia has made, and I think uh, this meeting today gave us an opportunity to do some more homework. I think we would like very much to follow up with the conversation. Sempena mesyuarat itu, Singapura akan menjadi hos program Muzika Extravaganza. Menteri Komunikasi dan Multimedia, Datuk Seri Dr. Saleh Said Kruak dan Menteri Komunikasi dan Maklumat Singapura, Dr. Yaakob Ibrahim menjadi tetamu kehormat. Muzika Extravaganza terbitan bersama RTM dan Mediacorp Singapura. Program memasuki tahun ke-11 ini menekankan kerjasama erat dalam kalangan para pegawai, penyiar serta artis Malaysia dan Singapura. Muzik Extravaganza kali ini bertemakan Cinta dan Muzik disiarkan di TV2 pukul 9 malam esok. Pada tahun ini sebenarnya inilah uh, pertama kali kita menggunakan teater baru di Mediacorp Media sebab Mediacorp dah pindah ke apa di Mediapolis ni ya. kan. Jadi ini adalah tempat baru dan lebih besar kapasiti dia 1000 jadi dan pada kali ini pula kita membawa konsep uh, cinta dan muzik dan kita ketengahkan apa tu artis-artis muda lah pelapis lah artis muda daripada Malaysia ATM dan juga daripada Mediacorp. Untuk muzika kali ini kami mengangkat tema ini dengan lagu-lagu gabungan-gabungan lagu popular artis Malaysia Singapura yang universal yang mana kami akan memperlihatkan kepada penonton yang betapa cinta ni adalah universal yang dapat menyatukan sesama kita tanpa mengira lapisan umur, agama, bangsa dan juga aa, negara. Satu penghormatan yang besar untuk artis tempatan, terutamanya untuk artis-artis kelahiran RTM seperti saya, Ernie ya, aa, dan juga Erin dapat aa, mewakili negara kita khususnya RTM untuk aa, bersama berkolaborasi dengan artis-artis Singapura daripada MediaCorp. Kementerian Pertahanan menambah jumlah aset ketenteraan di Sabah dalam usaha membendung pengganas di selatan Filipina daripada membolosi negara. Menteri Pertahanan Datuk Seri Syamuddin Tun Hussein menegaskan situasi di kawasan terbabit sentiasa dipantau. Kalau kita tengok pesawat-pesawat pejuang kita sekarang ni berada di Labuan. Kita punya 8x8, Gempita kita sekarang ni berada di Tawau. Uh, kita akan ada satu lagi batalion uh, di Sabah. Kita ada forward bases kita dua. Uh, offshore bases kita. Kita ada forward helicopter base kita di Lahad Datu. Jadi ini semua pengajaran daripada insiden di Lahad Datu dahulu. Tapi sama ada mencukupi atau tidak, wallahualam. Tetapi kerjasama daripada rakyat, orang ramai uh, juga diperlukan sebagai mata dan telinga untuk membawa maklumat yang terkini kepada kita. Beliau yang juga menteri dengan tugas-tugas khas turut memaklumkan Kementerian Pertahanan akan mengadakan kerjasama dengan Filipina dan Indonesia dalam rondaan udara. Selain itu, Kuala Lumpur sedia membantu Manila dalam menangani aktiviti pengganas dalam konteks Marawi selain memantau penduduk yang menjadi pelarian akibat konflik yang berlaku. Datuk Seri Hishamuddin sebelum itu merasmikan kompleks mutiara perbadanan perwira Niaga Malaysia Pernama di pengkalan udara Subang Selangor. Tabung haji TH kini di peringkat akhir persediaan membawa ke semua jemaah haji musim ini. Semua bakal haji juga telah diberi makluman dan penjelasan termasuk tarikh penerbangan, penginapan dan sesi kursus. Selaras peningkatan jumlah jemaah tahun ini, TH juga turut membuat tambahan petugas khususnya di bahagian teknikal, masakan dan sambutan di lapangan terbang. kita ada dua flight yang akan kita gunakan satu Saudi Air dan satu uh, Malaysia uh, tapi dalam masa yang sama juga Saudi Air sedang juga memikirkan uh, tentang uh, penampungan pesawat-pesawat yang perlu uh, bagi bagi negara kita Malaysia jadi kita sedang mencari alternatif-alternatif alternatif, uh, secara bersama yang uh, untuk di antara bahagian kerajaan uh, Arab Saudi bahagian pengangkutan dengan Malaysia untuk kita memastikan landing right kita ataupun kuasa mendarat kebenaran mendarat kita dapati untuk kita memastikan jemaah-jemaah haji kita dapat berjalan mengikut jadual tetapkan. Kursus Haji perdana peringkat wilayah persekutuan akan diadakan Sabtu ini. 30,200 sebakal haji terpilih musim ini. Penerbangan pertama dijangka pada 24 Julai ini. Dalam perkembangan lain, Kerajaan Negeri Selangor diminta tidak mengenakan caj premium tanah terlalu tinggi bagi pembinaan balai bomba dan penyelamat. Menurut Menteri Kesejahteraan Bandar, Perumahan dan Kerajaan Tempatan, Tan Sri Noh Omar, kerajaan negeri boleh menggunakan budi bicara demi kepentingan rakyat. Tan Sri Noh melahirkan rasa kecewa kerana Kerajaan Negeri Selangor mengenakan premium tanah hampir 5 juta ringgit bagi pembinaan balai bomba dan penyelamat di Setia Alam. Menteri Besar mendakwa kadar itu mengikut perkeliling dikeluarkan Kerajaan Persekutuan. Perkeliling? Kalau akta itu dalam akta kanun tanah negara ke, kata macam ini betul, kita tak boleh gain the law. Ini perkelilingan takkan biasa Antara undang-undang dengan perkeliling dan kuasa kebudi bicara ini di mana? Jadi jangan nak putar beli isu lah. Jangan nak letak salah Kerajaan Federal. Tan Sri Noh ditemui media pada Majlis Jamuan Hari Raya Pertubuhan Peladang Negeri Selangor di Shah Alam. Golongan rakyat termiskin di Terengganu pula akan dibantu mendapatkan tanah untuk membina kediaman sendiri. Bagaimanapun mereka mesti berdaftar dengan IKC. Menurut Menteri Besar Terengganu, Datuk Seri Ahmad Razif Abdul Rahman, bantuan lot tanah akan memudahkan permohonan rumah menerusi projek Rumahan rakyat termiskin PPRT. Sebelum ini isu rumah PPRT tidak dapat dibina sering berbangkit kerana pemohon tidak mempunyai tanah. Di mana apabila mereka mohon rumah ni kalau diluluskan mereka hanya bayar nominal saja iaitu RM100 walaupun nilai tanah itu mungkin lebih besar daripada itu. Dato' Syamat Razif ditemui media pada Majlis Jamuan Adil Fitri Amno di Marang. Ini pula susulan kes seorang pegawai polis yang didakwa membunuh isterinya Mei Lepas. Mahkamah Majistret Serian menetapkan 24 Ogos depan bagi sebutan semula kes selepas mendapati kes kekurangan bukti. Dalam sebutan kali kedua bagi kes itu pagi tadi, Majistret Marutin Pagan mahu pihak pendakwa mengemukakan bukti lebih kukuh dan lengkap. Buat masa ini, tertuduh merupakan suspek tunggal dalam kes pembunuhan pertama mengaitkan pegawai polis di Sarawak bagi tahun ini. Pada 20 Mei lepas, tertuduh didakwa menembak Allahyarham Kristi atau nama Islamnya Siti Nadirah Abdullah 33 tahun dengan sepucuk pistol. Tertuduh disiasat di bawah Seksyen 302 kerana membunuh, pernah bertugas sebagai inspektor polis di sebuah balai polis di pedalaman Sarawak. Menyedari kehadiran pihak berkuasa, dua pengedar dadah nekat merempuh seorang anggota polis di persimpangan lampu isyarat bandar baru Kuala Rompin, Pahang. Insiden berlaku pukul 12.06 minit tengah malam semalam mengakibatkan anggota polis berusia 35 tahun itu luka di belakang badan dan kaki. Ketua Polis Daerah Rompin di SP Azli Muhammad Noor ketika dihubungi memaklumkan kedua-dua suspek berjaya ditahan anggota polis yang lain. Pihak berkuasa menemui bungkusan plastik yang mengandungi serbuk putih di dadah jenis heroin seberat 31.6 gram. Kedua-dua suspek kini direman dua minggu bagi membolehkan siasatan dijalankan mengikut Seksyen 39D dan Seksyen 15 Kurungan 1 Kurungan A, Akta Dadah Berbahaya dan Seksyen 186 Kanun Kesiksaan. Bursa Malaysia dijangka meneruskan momentum positif pada separuh kedua tahun ini disokong asas ekonomi negara yang kukuh. Ketua Pegawai Eksekutifnya Datuk Seri Tajuddin Atan yakin lebih ramai pelabur akan memasuki pasaran ekuiti tempatan tahun ini didorong jumlah tawaran awam awal IPO yang dijangka bertambah. GDP as announced by negara is much more better The earnings from the companies are much more better, and most importantly, the confidence is coming back in this. I think uh, this year alone, not only the index is performing much better, even the ringgit is performing better than in, in any other currency in this region. I think you stack all those figures out. The uh, the invest uh, the the companies uh, who wanted to actually uh, who delayed their IPO last year is also coming back this year, and those new ones are also coming this year. Beliau ditemui media pada Majlis Pelancaran Kenanga Trade Challenge di Ibu Negara. Aliran masuk dana asing ke Bursa Malaysia berterusan bagi tempoh 18 minggu berturut-turut membabitkan pembelian bersih melebihi 10 bilion ringgit. Jelas Datuk Sri Tajuddin, aliran masuk dana asing ini bukan sahaja dari China, malah negara-negara lain yang tidak pernah memasuki pasaran ekuiti tempatan sebelum ini. Jerman bersedia untuk terus berkongsi kepakarannya dalam bidang ekonomi, sains dan latihan bersama Malaysia. Ia seiring minat penggiat sektor perindustrian Jerman terhadap langkah pemodenan ekonomi Malaysia untuk mencapai status negara berpendapatan tinggi menjelang tahun 2020. Ikuti laporan khas yang disediakan wartawan Hazel Desmond sempena 60 tahun hubungan diplomatik Malaysia Jerman. Jerman mempunyai pejabat kedutaan yang terletak di Kuala Lumpur, manakala Malaysia mempunyai pesuruhjaya tingginya di Berlin. Menurut Duta Besar Jerman ke Malaysia, Michael Holger, tempoh enam dekad hubungan kedua-dua negara menyaksikan komitmen pemimpin tertinggi mengekalkan hubungan mesra dan terbuka. Year by year, you is growing stronger. You see, when our countries established their political relationship, diplomatic relationship, we lived in a different world at that time. Germany was divided. Uh, at that time, uh, Malaysia didn't exist yet, it was still Malaya. So, both our countries, uh, we came a long way since then, and all the time we continued to nourish, to nurture. Uh, our very friendly relationship. Jerman merupakan pelabur terbesar di Malaysia dari Kesatuan Eropah EU. Pelaburan Jerman dalam industri pembuatan di Malaysia kukuh khususnya bagi sektor elektrik dan elektronik, produk petroleum termasuk petrokimia, bahan kimia serta perkakasan saintifik. Setakat ini terdapat hampir 400 syarikat multinasional Jerman beroperasi di Malaysia dan mewujudkan 60,000 peluang pekerjaan dalam sektor berteknologi tinggi. Uh, last year, we had an exchange of uh, more than 13 billion uh, euros, which is substantial, uh, which makes us the largest uh, trading partner of Malaysia within the European Union. Mm -hmm. And interesting enough, uh, uh, it is Malaysia who has a trade surplus in with Germany. As uh, you know, Germany is the export champion in the world. the highest export in the world but Malaysia is one of the very few countries in the world where we have a trade deficit so Malaysia is a very strong trading partner with Germany. Tahun lalu sahaja Maida meluluskan 21 projek pembuatan dengan penyertaan Jerman bernilai 2.65 bilion ringgit. Dalam bidang pendidikan pula, model pendidikan kejuruteraan Jerman diguna pakai di lebih 100 institusi pengajian tinggi dan latihan vokasional negara. Menyedari pentingnya perkilangan pintar atau teknologi industri 4.0, Malaysia kini agresif memanfaatkan kehadiran pelabur Jerman di Malaysia yang sudah pun mempunyai asas yang kukuh dan keupayaan dalam bidang terbabit. Ini termasuk sektor berteraskan teknologi yang menjadi tumpuan kalangan pelabur Jerman termasuk sektor tenaga boleh diperbaharui. Kenanga Investment Bank Berhad melancarkan Can Trade Trading Challenge bagi meningkatkan penyertaan golongan belia dalam pasaran ekuiti. Melalui pertandingan itu, peserta dapat mempelajari dan memahami ilmu pelaburan saham dengan cara yang lebih menarik. A lot of people is find it difficult to take the leap yeah, of actually putting real money in. So we created this challenge as an environment okay, for both new traders, new investors, and obviously because of the lucrative prices, even seasoned traders and investors are coming in to trade virtually in the marketplace, to learn about marketplace, to be comfortable with the marketplace, and then they themselves partake in the marketplace. so that's the uh, objective of this challenge. Tambahnya pertandingan tersebut akan turut memberi peluang kepada peserta untuk mengasah kemahiran analitikal dan menjadikan mereka lebih mahir dalam perdagangan saham secara dalam talian. Beliau berkata demikian pada sidang media pelancaran CanTrade Trading Challenge musim ketiga. Pertandingan kali ini dijangka menarik penyertaan 20000 pelabur terutamanya daripada golongan muda. Pemenang utama berpeluang meraih sehingga 50% daripada keuntungan yang dijana dan bakal membawa pulang wang tunai bernilai RM50,000 serta percutian ke Hokkaido, Jepun. Securities Industry Development Corporation SIDC bahagian pembelajaran dan pembangunan Suruhanjaya Security Malaysia memperkenal rangka kerja kecekapan industri ICF yang baharu. Ia bertujuan memberi panduan sejagat bagi keupayaan kecekapan kepada profesional pasaran modal. SIDC dalam kenyataannya berkata rangka kerja itu juga bakal meningkatkan lagi daya saing industri susulan persekitaran global yang berubah-ubah. Melangkah ke hadapan, ICF akan berfungsi sebagai asas bagi pembangunan kelayakan yang diselaras dengan kecekapan dan program latihan untuk pasaran modal termasuk kelayakan profesional pasaran modal SIDC yang akan dilancar pada akhir tahun ini. Penubuhan Pusat Pengedaran Global Renaissance Electronics di lapangan terbang terbangsa Kuala Lumpur KLIA akan melengkapkan ekosistem logistik di Malaysia. Ini kerana pusat pengedaran syarikat dari Jepun itu menggunakan teknologi serta kemahiran pengendalian ekspor produk elektrik dan elektronik yang terkini dan efisien. So we are berubah, bukan hanya know, our the, the logistics, not just you know, a simple you know, our transportation yang storage. We are more doing a lot of sophisticated, as well as you know, that we are you know, in complete, in comply, you know, with the system, as well as you know, a to the customer. Beliau ditemui media pada pelancaran pusat pengedaran global Renesas Electronics Industri elektrik dan elektronik merupakan antara sektor pembuatan utama di Malaysia dengan mewakili 36.6% daripada jumlah keseluruhan ekspor negara tahun lalu bernilai 287.72 bilion ringgit. Manakala import produk ini mewakili 30% atau 209.94 bilion ringgit. Sebahagian besar daripada ekspor dan import produk elektrik dan elektronik menggunakan pengangkutan udara susulan keadaan fizikalnya sensitif. SME Development Bank Malaysia berhak yakin mampu mencapai sasaran meluluskan pinjaman bernilai lebih 2.5 bilion ringgit tahun ini. Ia memandangkan jumlah pinjaman yang diluluskan setakat Jun tahun ini telah mencecah 1.2 bilion ringgit. Ketua Pegawai Operasinya Datuk Razman Muhammad Noor berkata, pinjaman yang diluluskan melibatkan industri pembinaan, pengilangan dan perkhidmatan beliau bercakap kepada pemberita selepas majlis penyampaian hadiah program cabaran peniagaan 90 hari yang disempurnakan timbalan menteri perdagangan antarabangsa dan industri Dato Ahmad Maslan. Program yang bertujuan untuk melahirkan lebih ramai usahawan muda ini disertai 87 kolej komuniti dari seluruh negara, peningkatan sebanyak 93% berbanding 2015. Tiada perlawanan persahabatan antarabangsa punca ranking negara jatuh. Kedah hanya lepas 5 pemain serta skuad bawah 22 kebangsaan. Bawa bertenang itu gesaan Syusah Agong Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM Datuk Hamidin Muhammad Amin susulan ranking terbaru skuad Harimau Melaya dikeluarkan Persekutuan Bola Sepak Antarabangsa FIFA hari ini menyaksikan Malaysia di tangga 167 dunia. Kedudukan itu turun 12 anak tangga berbanding 155 bulan lalu. Memetik kenyataan tersebut menerusi akaun rasmi Facebook FAM, Datuk Hamidin meminta agar semua pihak tidak panik. Punca penurunan tersebut Disebabkan skuad kebangsaan tewas dalam perlawanan menentang Lubnan pada kelayakan Piala Asia baru-baru ini serta tiada aksi persahabatan peringkat antarabangsa berikutan liga domestik yang sedang berlangsung. FAM telah pun mempunyai beberapa perancangan pada September nanti dengan bakal mengadakan beberapa aksi persahabatan antarabangsa untuk mendapatkan kembali mata. FAM juga akan mengkaji semula jadual perlawanan dan akan melantik konsultan seperti dipraktikkan di India pihak konsultan tersebut akan bekerjasama dengan pengarah teknikal yang dilantik FAM untuk membaiki ranking skuad bola sepak kebangsaan. Bagaimanapun, ranking skuad futsal kebangsaan meningkat dari tangga 69 ke 64 dunia. Masih lagi dengan bola sepak, persediaan menjelang Sukan C. Lima pemain muda skuad Kedah, skuad hijau kuning hanya akan dibenarkan beraksi bersama skuad bawah 22 tahun negara selepas 12 Julai ini. Skuad tersebut bagi menghadapi kelayakan kejuaraan bawah 23 tahun Konfederasi Bola Sepak Asia AFC 2018 di Bangkok, Thailand pada 19 hingga 23 Julai ini dan skuad projek Sukan C 2017. Persatuan Bola Sepak Kedah KFA dalam satu kenyataan memutuskan untuk menangguhkan pelepasan lebih awal pemain terbabit kerana khidmat mereka amat diperlukan pasukan tak kala pemain senior lain masih dalam proses pemulihan daripada kecederaan. Tambahan pula susunan jadual Liga yang padat sepanjang Julai. Lima pemain muda skuad hijau kuning yang disenarai dalam skuad kebangsaan ialah penjaga gol Muhammad Ifwat Akmal Cik Kasim, Muhammad Arif Farhan Muhammad Isa, Amirul Hisham Awang Kecik, Muhammad Farhan Roslan dan Muhammad Syafiq Ahmad. Kelima-lima pemain utama skuad hijau kuning itu akan terlepas dua pelawanan Liga Super dan satu perlawanan Piala Malaysia. Kontingen silat sukan si negara meletakkan komitmen padu untuk mencapai sasaran 8 pingat emas pada temasha dui tahunan itu, Ogos nanti. Bagi memastikan para pesilat bersedia sepenuhnya dengan hanya berbaki 2 bulan sebelum temasha berlangsung, Persekutuan Silat Kebangsaan Pesaka telah pun menghantar pesilat-pesilat berguru di Gunung Dalat, Vietnam bermula 19 Jun lalu. Bukan setakat itu sahaja, Syuksa Agong Pesaka Datuk Megat Zulkarnain Omar Din berkata, pengorbanan Aidilfitri bersama keluarga juga terpaksa dilakukan apabila latihan itu berterusan sebaik pesilat pulang ke Malaysia pada 9 Julai ini. Lepas ini mereka sampai saja terus akan menjadi latihan di Gunung Ledang pula. Tak ada balik cuti lagi. Terus Gunung Ledang kemudian sambung ke Cameron Highland. Uh, sebab kita nak lahirkan mereka sebagai juara. Tapi saya yakin kalau inilah semangat yang mereka tunjukkan, inilah pengorbanan yang mereka berikan, uh, adalah mustahil mereka tak berlawan bersungguh-sungguh. Sebab mereka dah buat segala-galanya, mereka dah korbankan segala-galanya. Datuk Megat menyatakannya pada majlis perasmian kursus wasit dan juri antarabangsa 2017 tahap 3 di Gombak, Selangor. Sementara itu, 76 peserta dari tujuh negara ASEAN yang menyertai kursus lima hari hingga 9 Julai ini bakal mengadili acara silat pada temasha sukan SEA Kuala Lumpur. Ia juga membuktikan silat semakin pesat di serata dunia dengan penambahan hampir seribu pengadil dari seluruh dunia. Menjadi wasit dan juri yang terbaik mengikut tata cara pengadilan dan berintegriti keputusan yang utama yang tak boleh dipertikaikan inilah harapan uh, uh, Malaysia dan juga persilat uh, dunia dan juga pesaka Malaysia mereka ini akan bertugas di sukan si yang akan datang pada bulan Ogos ini dan kita doakan agar mereka menjalankan tugas sebagai seorang uh, wasit juri yang profesional yang dapat betul-betul uh, melihat siapa-siapa yang kalah dan siapa yang menang. Acara silat Sukan Si nanti bakal mempertanding 20 kategori melibatkan 13 kategori lelaki dan 7 wanita. Larian Obo Sukan Si dan Sukan Para ASEAN KL 2017 di Pulau Pinang berakhir di daerah seberang Perai Selatan pagi tadi sebelum diteruskan penjelajahannya ke Perak setelah berada di Pulau Pinang sejak Isnin pagi tadi larian obor KL 2017 itu diserahkan kepada Adun Sungai Aceh Datuk Mahmud Zakaria yang mewakili daerah seberang Perai Selatan kepada Exco Perak Datuk Syahrul Zaman Yahya. Terdahulu obor itu diarak sejauh 7.5 km dari SMK Sungai Aceh pada pukul 8.30 pagi disertai komuniti setempat termasuk pelajar sekolah sebelum tamat di Dewan Merdeka Parit Buntar. Larian Obor yang tiba di Perak disambut meriah dengan persembahan kebudayaan pelbagai kaum iaitu paluan kompang, pencak silat, tarian naga serta paluan gendang tradisional India. Perak merupakan negeri ke-10 persinggahan Larian Obor itu yang bermula pada 13 Mei di Johor. Selepas Perak, Obor itu akan dibawa ke Kelantan, Terengganu, Pahang, Selangor, Kuala Lumpur dan Putrajaya sebelum dinyalakan di Stadium Nasional Bukit Jalil pada 19 Ogos ini. Sementara itu, Datuk Saharul Zaman yang ditemui selepas menerima obor yang dibawa dari Pulau Pinang itu berkata, larian obor di Perak akan berlangsung selama lima hari, meliputi jarak larian sejauh hampir 40 kilometer. Ia akan melalui tujuh daerah sebelum berakhir di Greek pada 12 Julai ini. Sebenarnya berhasrat untuk membuat larian obor ini di setiap daerah di negeri Perak. Namun atas faktor kekangan masa, kita hanya dapat membawa ianya ke tujuh. Daerah namun ianya mewakili semua zon uh, kawasan di negeri perak ini. Antara daerah yang terlibat sepanjang acara itu berlangsung ialah Kerian, Larut, Matang, Bagan Datuk, Kuala Kangsar dan Gerik. Selepas perak, obor itu akan dibawa ke Kelantan, Terengganu, Pahang, Selangor, Kuala Lumpur dan Putrajaya sebelum dinyalakan di Stadium Nasional Bukit Jalil pada 19 Ogos. 212 perwakilan dari 20 universiti awam dan 6 universiti swasta akan menyertai Parlimen Mahasiswa bermula 14 hingga 20 Julai. Presiden Majlis Bekas Wakil Rakyat Malaysia Mubarak Tan Sri Abdul Aziz Rahman berharap edisi ketiga itu lebih menarik dan rancak dari aspek debat, penghujahan dan pandangan. Kerana tahap pencapaian, kalau ikutkan pada tahun-tahun lepas, yang telah kita laporkan di dalam laporan uh, parlimen dan juga handset amat membanggakan dan kita telah serahkan laporan parlimen ini dan juga handset kepada Perdana Menteri, Timbalan Perdana Menteri dan Menteri Pendidikan Tinggi di mana segala teks yang dibaca atau diutarakan oleh ahli-ahli parlimen mahasiswa 2016 termaktub di dalam ini. Tan Sri Abdul Aziz bercakap kepada media selepas mempengerusikan mesyuarat jawatan kuasa Induk Parlimen Mahasiswa 2017 di Ibu Negara. Setiap universiti awam menghantar 10 perwakilan. Mereka terdiri daripada 5 anggota majlis perwakilan pelajar, manakala 5 lagi pemimpin persatuan yang wujud di universiti. Edisi kali ini juga turut disertai 72 perwakilan wanita. Parlimen Malaysia akan melalui 4 hari bengkel di Hotel Novella Kuala Lumpur bermula pada 14 hingga 17 Julai. Seterusnya akan bersidang di Parlimen pada 18 hingga 20 Julai. Pusat latihan Giat Mara memperkenal kursus berkaitan kereta api bermula bulan ini. Menurut Menteri Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, kursus berkaitan kereta api itu diperkenal bagi melahirkan lebih ramai pelatih mahir dalam bidang tersebut dan tidak perlu menggunakan khidmat pakar luar negara. Giat Mara akan bekerjasama dengan Universiti Malaysia Pahang UMP dan melibatkan 24 pusat latihan Giat Mara. Peringkat awal 760 pelatih diperlukan Kursus bakal dikendalikan tenaga pengajar bertauliah dalam bidang tersebut termasuk kerjasama dari pihak industri kereta api tempatan. Kita tahu kita bercakap soal MRT, LRT and then high speed railway daripada KL ke Singapura, daripada KL ke Kota Baru dan ke Kelantan dan sebagainya. Tapi ini memerlukan pakar-pakar yang ramai dan kita tak mahu akhirnya kita mengimport pakar daripada luar. Beliau bernyatakannya selepas menghadiri majlis Hari Raya Giat Mara di perkarangan Wisma Giat Mara di Ibu Negara. Dalam majlis itu, Datuk Seri Ismail Sabri turut menyampaikan surat penghargaan kepada tiga pelatih Giat Mara yang akan mewakili negara ke World Skills Competition Abu Dhabi 2017. Penguatkuasaan Maritim Malaysia APMM menurut jejak langkah beberapa agensi kerajaan lain menandatangani ikrar bebas rasuah IBR. Ia bagi membuktikan usaha membantras serta memerangi rasuah bukan tanggungjawab Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM semata-mata. Majlis menandatangani ikrar bebas rasuah APMM ini diketuai sendiri Ketua Pengarahnya Laksamana Maritim Dato' Indra Zulkifli Abu Bakar disertai lebih 4,000 warga APMM setiap wilayah seluruh negara yang dilakukan melalui sidang video di Ibu Pejabat APMM Putrajaya. Bacaan ikrar disaksikan Timbalan Ketua Pesuruhjaya SPRM, Datuk Seri Muhammad Ajami dan Abdullah. Menurut Datuk Indra Zulkifli, dengan adanya IBR ini, diharapkan warga maritim Malaysia sentiasa menjauhi rasuah serta meningkatkan integriti dalam diri bagi memastikan imej agensinya sentiasa berada di tahap yang cemerlang. Bagaimanapun jelasnya, sehingga kini belum ada kaki tangan agensi yang didapati bersalah atau terlibat dalam kes-kes rasuah dan pihaknya akan sentiasa memastikan tiada kaki tangan yang terlibat dalam gejala rasuah. Ada kaki tangan uh, agensi penguatkuasa maritim Malaysia yang terlibat dengan gejala rasuah, kita tidak akan bertolak ansur dan kita akan menyokong segala tindakan yang dilakukan oleh agensi penguatkuasa seperti SPRM. Ya. Kalau perlu dibawa tindakan mahkamah dan uh, uh, menemui pengadilan, kita memang menyokong ya, kerana kita memang menolak uh, gejala rasuah. Sementara itu, menurut Datuk Sri Jamidan, APMM sememangnya telah lama dan sentiasa komited dalam bekerjasama menangani rasuah bersama pihaknya. Beberapa orang pegawai APMM yang banyak kita kata yang tampil ke hadapan untuk melaporkan soal tawaran rasuah dan ada yang kita kata berulang kali mereka di offer oleh untuk tawaran rasuah tapi mereka masih tetap dengan melaporkan diri kepada eksparen. Oleh kerana itulah, dia banyak dapatkan diri luar. Malah katanya ramai pegawai APMM yang telah menerima anugerah atas komitmen yang diberikan. Penstrukturan semula industri perkhidmatan bekalan air di Kedah dijangka dapat dimuktamadkan menjelang 2019. Jelas Ketua Pegawai Eksekutif Pengurusan Aset Air Berhad PAAB Mahazir Mustafa, perbincangan masih dijalankan bersama Kerajaan Negeri dan Syarikat Air Darul Aman Sendirian Berhad SADA. Langkah penstrukturan itu membolehkan PAAB membantu SADA menyelenggara asetnya yang digunakan untuk membekalkan sumber air bersih sekaligus menamatkan krisis air yang semakin meruncing. Secara menyeluruh lah, uh, salah satu tu uh, ialah aset-aset uh, yang akan dimigrasikan kepada PAB. Uh, nombor dua, uh, federal loan, uh, hutang kerajaan pusat yang akan dinovasikan kepada Pak Ab lah. So dua tu perkara yang yang penting lah dari, dari segi uh, kaedah pengstrukturan semula tujuh negeri, Perlis, Pulau Pinang, Perak, Negeri Sembilan, Melaka, Johor dan Kelantan telah memuktamadkan perjanjian di bawah penstrukturan semula industri perkhidmatan air negara. Melaluinya, PAAB akan menyalurkan sumber keuangan kepada operator-operator air berlesen untuk membeli aset baharu seperti loji rawatan air dan menggantikan paip-paip lama. Cinta dan Muzik Itulah tema Muzika Extravaganza terbitan bersama Radio Televisyen Malaysia RTM dan MediaCorp Singapura. Ya, yeah. jangan lupa untuk menyaksikannya di TV2 pukul 9 malam esok. Yang penting sekali sahabat kami Aibento menjadi pengacara uh, pada konsert yang dahulunya pernah kita kenali sebagai Senandung Muhibah. Kita saksikan raptai persembahan itu sebagai penutup. Nasional 8 edisi 6 Julai. Assalamualaikum. Dan salam satu Malaysia. Kita saksikan bersama.